Assalamualaikum, saya Siti Adira. Saya nak menceritakan tentang tugasan saya semasa sem 4. Okey, semasa parkour. Saya shoot untuk first assignment ialah celebrity portrait. Saya menggunakan konsep Amirahan. Untuk assignment saya yang ketiga iaitu cover magazine. Projek konsep dia Abang Gad. Saya ambil model lelaki untuk Abang Gad saya. Lighting yang saya gunakan ada 4 lighting. 2 depan and ada 2 kat belakang. So untuk tema untuk saya punya tema untuk saya punya Abang Gad ni dia gotik. Saya fokus on makeup lah. So, kalau dia punya fashion outfit, saya tak misalnya, sebab saya ikut reference. Dia only pakai t-shirt dia. So, saya buat more dekat makeup dia yang gotik. So, saya chat muka dia dengan warna hitam. Okay, untuk assignment saya keempat ialah project title dia album cover. So, saya ambil model saya untuk cover ni ialah model perempuan. So, reference to album cover saya yang saya shoot Selena Gomez. So, Selena Gomez ni saya ambil reference tu lepas tu saya shoot. Lighting yang saya gunakan untuk cover album ialah depan. So, dua depan, dua belakang. Macam kita orang punya latihan tu lain. So, every time kalau kita nak buat assignment baru, kita akan ajar kita lighting yang baru lah. Macam light, ratio, test. Kita orang buat juga outfit test. So, untuk outfit test, saya buat tema hari raya. Macam hari raya, so kita orang kena pakai baju raya semua. Kita orang punya reference bulan bintang, bulan bintang. So kenalah dengan baju raya kita orang.